Orang berada di Ipoh pakai skrin. Kita menuju ke, kita nak ke mana? Zoo kecil. Zoo tu ada apa? Ada ular. Snake. Lain? Rabbit. Lagi? Tetap besar. Ha? Tetap besar. Boleh bagi makan. Kan? Mana bulu-bulu coklat? Lepas tu tekan lotion. Okay, kita dah sampai di Pavilion Bering Zoo. Bila pergi mana? So kita masuk dalam Cikido. Nampaknya saya yang kena habiskan semua. Oh, kata slide tu. Kawan Groot. Dia dah gemuk. Obesiti dah. Dia dah obesiti dah, tak boleh gerak. Tengok sini, tengok sini adik kakak. Tu dalam tu. Tupai. Huh? Sugar glider. Tupai. Itu apa? Ini hedgehog. Hey. Hedgehog namanya. Ha? Kentut. Eh bukan, yang kentut tu lain. Ada? Ada. Mana? Ni boleh. Ni. Bagi dia ambil baru lepas. Cicak lah. Mana pula? Geri lah. Cicak. Cicak kan? Kakak dah buka lah. Dekat kakak punya dah buka. Ayolah. Banyak pak.
ada banyak. Tengok pun yang panjang hidung tu. Itu kejap lagi. Tu dekat kakak. Jom. Jom. Ni bagi makanan dia. Tu macam tak, dia jagung, dia jagung. Jagung mana? Jagung mana? Sini, sini tengok. Pakai tak? Ni tak ya tabur. Nanti dia susah ambil. Hulur tangan kakak. Dekat luar je. Ha, apa? Kambing. Ha, hulur tangan. Ada tu. Bagi kambing makan. Ni kambing. Kambing ni garang nampak. Kambing ni jantan dah tua. Makan nyawan pun. Kami memang makan daun. Senang dia. Ayah saya nak bagi dia daun. Tak ada daun. Ini bulu. Bulu keras. Kambing tak mandi. Tak payah, dia kenyang. Dia kenyang. Ha, kakak baling satu tengok dia makan tak. Dia tak makan, dia kenyang. Hei, hei. Kau nak ke? Aduh, lengur lah adik pegang. Dia lapar. Dek. Lengur ayah pegang. Boleh kosong dia? Boleh. Ha, duduk sini. Dah, dah. Okey dah, jom. Tanya abang. Abang pakai topi cowboy.
tu sugar glider nama dia. Tu tengok tu. Thank you.